Assalamualaikum, welcome back to my channel. Assalamualaikum, welcome back. Okay, hari ni Cik T punya video. Cik T nak buat haul daripada Shopee 12-12. Sebenarnya ni dia macam hadiah birthday Cik T jugalah. Laki Cik T bagi duit, lepas tu dia suruh beli sendiri hadiah. Jadi Cik T daripada beli barang mahal, better Cik T beli kat Shopee je. Dah bawa banyak gila barang ni kan. So yeah, without further ado, let's unboxing Shopee haul 12-12. Yang Cik T dah buka sebenarnya ni ialah food soap. Dia boleh rendam kaki, dia macam herbal jugalah. And then dekat dalam ni, satu set ni dia ada 6 pieces. Tapi dah guna satu hari tu sebab mak mentua Cik T datang. And Cik T juga beli yang dia punya besin tu untuk tempat rendam kaki. Okay, dekat dalam dia macam ni. Cik dah buka korang, sorry. Sebab excited kan. Ni dia kat dalam dia. Wah, dia saiz dia kecil je, tak besar nampak ni. Sebab untuk rendam kaki je kan. So Cik T belilah ni, dia ada banyak bau kat sini. Ada lavender, ada rose, ada ginger. Yang mak mentua Cik T makan tu yang ginger. So ni dia, Cik T letak link. Dia shop ni kat Malaysia je, memang best gila. Baulah, baulah ubat dia. So ni dia, satu Cik T beli daripada shop yang sama dengan sekali kat besin tu lah. Sebab dia memang buat untuk rendah-rendah kaki, herba-herba, semua dekat dalam satu shop yang sama. Kita pergi yang kecil ni kan. Wah, 12-12 kan dia buat free shipping, no minimum spend. So Cik T beli barang murah-murah and dapat free shipping. Ni Cik T beli, dapat stiker free. Lepas tu ni phone strap. Phone strap Cik T, comel gila. Dia jenis panjang tu boleh sangkut. Sebab dekat tempat kerja Cik T tu, phone Cik T asyik hilang tu kan, letak merata. Ni kena beli yang macam ni. Wah, comel gila korang. Ni dia ada yang ribbon-ribbon macam ni, comel. Dekat ujung dia yang ni macam ni. So korang boleh sangkut lah dekat phone. So macam ni bawa. Sling, macam sling bag macam tu. Second parcel yang kecil ni juga, kecil juga. Wow, Cik T beli AirPod punya case. Dulu ni Cik T beli juga AirPod punya case. Tapi kali ni Cik T tengok ni cantik gila. Warna dia comel, hot pink. So Cik T pun belilah. And dia ada loceng, accessories. Comel. Dia macam spring. And dia punya casing dia macam ni. Wah, dia macam pusing-pusing. Wah, comelnya. Yang Cik T punya ni AirPod 3 kot rasanya. Yang ni, so Cik T nak tukar nanti. Nampak ni comel kan. Bijeng. Oh ya ni. Hujung bulan ni kan, macam Christmas kot kan, ada cuti extra kan. Extra apa, so Cik T beli ni bubble bath. Sebab kita orang plan nak pergi dekat Desaru, so dia ada batak. So konon lah kan. Lepas tu belilah ni. Yang tadi yang kaki punya ni, yang badan punya, yang jenis apa panggil lah, tak kerti. Bath bomb. Bath bomb satu dengan bubble bath. Yang ni ocean. Lepas tu yang satu lagi ni macam eucalyptus and tea tree. So semua warna biru lah Cik T beli kan. Lebih dua. Satu ni RM9.90 kot. So Cik T belilah untuk bubble satu, untuk bath bomb satu. Bolehlah pakai kan. Yang ni Cik T tahu apa. Cik T macam dah lama sebenarnya nak ni. Wah, excited buka pasal. Cik beli ni Tumblr. Barbie. Yang ni yang typo je, yang viral tu. Yang Cik T beli ni dekat apa, dekat Cik T punya kedai typo tu banyak yang sold out. So Cik T nak yang macam ni, yang Barbie, yang jenis tulisan kecil macam ni. So Cik T tengok ada dekat Shopee, personal shopper kot, personal shopper typo. So Cik T pun beli kat sini je lah kan. Tak apa pun RM9 ke harga dia mahal sikit lah sebab dia personal shopper kan, dalam RM90 kot. So Cik T pun belilah sebab nak juga yang corak ni. Comel lah kan. Wah, Cik T beli warna pink, hot pink juga. Matching kan. So next parcel, kita pergi yang ni. Yang ni sebenarnya dah lama dalam kad Cik T. Cik T mesti tahulah apa. Dah lama dalam kad tapi Cik T tak check out. Sebab Cik T macam tunggu free shipping. Jadi yang kali ni ada free shipping, Cik T check out lah. Cik T beli bag warna pink. Cik T rasa Cik T beli warna coklat. Warna pink kot sebab Cik T macam nak tema pink. Tema pink.
So ni dia bag dia. Yang ni Cik T pernah share dekat group Telegram Cik T. Cik T nak bag ni. Lepas Cik T share juga dekat apa Insta story sebab macam best bag ni kan. So Cik T pun belilah. Finally beli, okay. Orang dah bagi duit kan. Ah dia dia. Warna pink dia tak hot pink. Dia macam pink pastel. Yang bestnya bag ni dia macam Christie yang punya bag macam tu kan. Tapi yang bestnya dia ada organizer tau dekat dalam ni. Sebab tu Cik T beli. Dia ada organizer. Dekat dalam ni pun banyak gila organizer dia. Senang kan untuk yang macam Cik T kerja. Nak bawa botol ke apa semua dekat dalam ni senang nak bawa. And then dia ada tali panjang. Boleh pakai kalau nak pakai dekat tepi ni. Dia macam ada clip. Ha, macam tu. Ini boleh bawa esok. Esok is Senin. So boleh bawa esok. Ni dia. Wah. So kalau tak nak bawa pakai tali ni pun boleh pakai macam ni. Boleh bawa macam ni juga. Bag dia murah je korang. 30 lebih je. Ha, yang penting dia ada organizer. Boleh letak tumbler. Dia ada ruang untuk tumbler. Dia ada ruang untuk kita letak purse ke kan. Biasa kamera ke. Macam tak cukup. Tak cukup. Tak cukup. Apa? Organize dalam bag Cik T tu. Macam sepah. So boleh letak. Nampak tak? Muat kan? Dia tak jatuh lah botol tu sebab dia organize dekat dalam ni. And then kalau korang nak letak kamera ke apa ke, iPad pun boleh. Ha, Cik T rasa iPad pun boleh dekat tepi ni. Muat je. So korang belilah yang ni. So nanti boleh organize dekat dalam bag. Yang penting dia boleh cabut lah kalau tak nak guna organizer dia kan. Tapi Cik T guna lah kan. Ini dia. Wah, kurang. Dang. Ni barang. Seterusnya Cik T buka. Beli ni. Wah, Cik T beli casing iPad. Cik T rasa Cik T dah lama nak cari casing iPad. Lepas tu sebab yang sebelum yang tengah pakai ni macam dah lama sangat. Wah, korang ni nampak macam cermin. Nampak tak? Macam cermin. Cantik gila. Wah. Jadi untuk iPad Air 2020. Lepas tu dia boleh letak pen sekali kat sini. Oh, memang cantik gila. Sumpah korang. So dia boleh stand. Oh, that's why Cik T beli. Sebelum ni warna pink juga. Tapi yang ni cantik gila sebab dia macam ada cermin. Lepas tu dia ada bunga-bunga. Bunga cermin macam tu. So Cik T beli. Comment. Oh, Cik T letak link semua barang ni dekat description box. Oh, ada barang kecil. Cik T buka yang ni dulu. Wah. Casing phone. Lama tak beli casing phone. Dang. Dior. Mana phone gue? Casing dia. Nanti Cik T tunjuk. Dia macam silikon je. Murah je korang. Cik T beli ni murah gila. Tapi dia comel. Christian Dior. Lepas tu yang penting kat sini. Cik T beli casing AirPod. Ngam. Satu set. Dapat ni comel kan. Dior juga. Oh, comel je. Warna pun sama. Warna sama. Dia ada dua colour rasanya. Warna hitam kot. Satu lagi Cik T ambil warna khaki. And then dia ada tali ni lah. Untuk letak ni. Tapi comel yang warna pink tadi. Cik T beli dua casing AirPod. Yay. So, next item. Cik T beli ni. Orang ya. Ni 12-12. Sale banyak gila. Sebab masa 12-12 tu dia ada. Shopee ada bagi RM100 voucher. Also, korang nak beli apa, Cik T tak pasti boleh beli apa. Tapi Cik T beli skincare. Haa, Cik T beli skincare. Total sepatutnya Cik T beli ialah RM200 lebih. Tapi disebabkan Cik T pakai voucher RM100 tu, Cik T bayar RM100 lebih je untuk skincare banyak. Gila. Cik T baru pakai ni. And ni kali keempat kot Cik T repeat. Kali keempat. Sebab Cik T suka. Tapi cumanya kali ni, biasa Cik T beli yang macam untuk kulit kering, untuk kulit apa cerah. Tapi ni untuk lain. Haa ni. First item Cik T beli. Skin Tific Sim White 377 Dark Spot Serum. Sebab Cik T setiap kali nak period, keluar jerawat tau. Lepas tu jerawat tu meninggalkan kesan. Jadinya Cik T beli yang macam ni. Untuk reduce dark spot lah. Ni Cik T beli. Yang ni eye cream. Sebab Cik T selalu ada dark circle tau. So Cik T nak try yang Skin Tific punya. 360 Crystal Messenger Lifting Eye Cream. Dia punya Skin Cream Gel Moisturizer. Ini ialah cleansing essence.
cleansing. Cik Ati beli semua yang besar-besar tau, saiz besar-besar. Sebab Cik Ati rasa jimat beli yang besar tau daripada yang kecil. Tapi kalau korang nak try, sebelum ni belum pernah try Skin Tipik kan, korang beli yang kecil je. Moisture gel. Berapa kali moisturizer aku beli? So last kali Cik Ati beli cushion, BB cushion. Yang ni yang refill je, sebab sebelum ni Cik Ati dah ada dua. Pack luar. Cik Ati beli yang pack luar je. Jadi Cik Ati beli yang refill saja untuk refill kan. Dia punya BB cushion pun cantik, warna gold. So Cik Ati macam okay lah, boleh lah beli lagi sebab memang suka. Sekarang ni Cik Ati pakai pun BB cushion daripada Skin Tipik ni. Memang best korang. Korang patut try. Kod yang Cik Ati beli ialah kod Ivory 02. Jadi sekarang ni, dulu macam sikit je dia punya ni kod. Sekarang dah banyak. Ayo, sekejap lagi tengok. Okay, next. Cik Ati dapat grinder 2024. Ni Cik Ati beli ni. Wah. Ni ialah kat touch and go punya. Biasa kan nampak macam yang pemukul lalat tu je kan. Yang ni yang apa panggil? Cup Captain Sakura ke Futa. Ni. Comel lah, comel. Dia tak adalah nampak macam pemukul lalat sangat. So Cik Ati belilah. Bolehlah letak dalam kereta kan. Cik Ati selalu ada masalah nak mencapai sesuatu. Mencapai apa, touch and go punya kad tu kan. Jadi Cik Ati beli yang ni. Korang comel gila. So ni dekat belakang ni boleh letak kad. Yang penting comel ya. Comel. Murah je korang. Last item Cik Ati beli kat Shopee ni dia. Cik Ati beli Lobito. Wow. First item Cik Ati beli baju. Cik Ati dah agak lah. Baju dia tak berapa cantik sangat. Ni macam cardigan. Cardigan dia macam besar. And dia macam jarang. Nampak jarang. Sebab tengok review dia macam ada yang dapat cantik, ada yang dapat tak cantik. So kalau korang nak beli, tak payahlah beli. Sebab sekarang ni macam latest-latest review dia macam baju dia tak cantik. Memang tak cantik. Jujur saya cakap, baju ni nampak macam baju murah. Yang murah pun harga dia, tapi tak sama macam gambar. Macam tu. Ni Cik Ati ambil size M. M. Boleh pakai macam ni je ataupun nak pakai cardigan pun boleh. Dia memang style sekarang, style Korea. So Cik Ati belilah satu, harga dia RM20 kot. Kita tak harga, okay? Next! Cik Ati beli baju lagi! Jajan! Cik Ati beli warna pink lagi, hot pink. Semua pink eh? Cik Ati beli cardigan. Ni cardigan eh? Ni macam jaket. Tapi kain dia lembut gila. Macam singkat, jenis singkat. Tak adalah yang jenis labung macam tu. So, bolehlah pakai dengan inner ke apa kan. Dia ada macam lebihan benang. So korang kena potong lah. Biasalah baju murah kan. Tapi colour dia cantik, sumpah cantik. Matching kan. Matching kan. Okay. So korang boleh beli dia dekat description box. Dia letak link. Okay, memang cantik gila yang ni. Ni okay lah. Dia material dia tak panas sangat. Sesuai dengan suhu Malaysia. So Cik Ati suggest beli. Recommend. Okay, recommend. Next! Iaitu last item daripada shop ni Cik Ati beli bag! Bag dia warna pink. Kan? Cantik kan? Bag! Wow, so pretty this color! So pretty! Wow, look at this! Bag dia murah gila and comel, boleh sesuai pakai sling bag. Kalau nak letak pun Cik Ati rasa tak boleh buat. Apa je boleh buat? Phone aku tak buat! Boleh letak Cik Ati punya ni je kot. Card holder. Card holder punya bag. Macam tu je. Phone nak letak mana? Tak dalam poket je lah. Tak pun pakai ni. Tapi dia ada tali korang. Dia ada tali. So kalau nak bagi kat anak pun boleh juga. Tapi bag dia macam tak nampak macam murah sangat. Okey je. Okay? Boleh beli yang ni, bag ni. Comel sangat. Okay, siapa yang nak tema-tema pink tu. Boleh lah beli bag ni murah je. So korang, itu sahaja Cik Ati rasa haul kita untuk kali ni daripada Shopee 12.12 and aka birthday Cik Ati punya Shopee. So korang jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time, my next video. Bye bye. Assalamualaikum.